Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Sonor Media. Macam biasa kita borak pasal bola sepak tempatan. Nak borak pasal team yang sama aku borak season lepas, iaitu Terengganu FC. Dari segi management pun pada season ni agak tak prepare mana, sebabkan head coach TFC pun decide lambat. Nafuzizin pada mulanya macam stay, macam tak stay. Lepas tu ada orang nampak dia pakai jersey Selangor, jadi isu, kata dia nak pergi Selangor pula. Tapi ada end of the day, alhamdulillah dia stay kat Terengganu. Disebabkan dindong-dindong ni tak tahu head coach apa, dia menyebabkan memberi kesan kepada season Terengganu juga. Disebabkan transfer lambat bermula lah. Selepas dia Nafuzi confirm jadi head coach lagi, kita boleh nampak transfer pun dah bergerak. Okay, kita buat pasal transfer lah. Okay, transfer out. Semua import Terengganu season lepas semua keluar. Termasuklah Makan Konate, Khalidin Mulga, Desi Marcel dan player gemar ramai iaitu David Da Silva. Oh, ada seorang tak keluar, iaitu Habib Harun. Habib Harun ni kalau lepas bagi aku sangat ugi, sebab dia baru umur 21 tahun ni. Kalau lepas memang ugi lah. Yang lain tu semua dah umur 30 ke atas, jadi tak kisah sangat. Anak yang umur 14. Untuk transfer in pula, Terengganu memulakan dengan mengambil Adik Zainuddin daripada JDT2, yang merupakan transfer yang baik untuk both side. Adik Zainuddin kita tahu seorang centre back yang sangat solid, badan tinggi, badan tegap. Cuma masalah dia main kat JDT. JDT ni kita tahulah memang susah lah nak lepas untuk main first team tu. Lepas tu dia duduk kat JDT2 je. Dia nak bersaing dengan nama-nama macam Marcelo Dos Santos, Shane Lowry, Aidil, Adam Azlin. Memang susah. Jadi bagi aku, dia datang ke Terengganu adalah satu keputusan yang sangat bijak lah. Dengan kemasukan Adik Zainuddin tu, nampak ada backup di bahagian pertahanan tu. Sekiranya import antara dua orang import tu off form ataupun injured. Seterusnya kita pergi ke import di bahagian center back. Terengganu sign dua player, iaitu Diakite menggantikan Khalidin Mulga di posisi center back. Mamat ni memang tinggi, aku harap dia solid lah untuk guide bahagian defense TFC tu. Lepas tu second name untuk bahagian pertahanan ni, Luke Woodland daripada Liga Thailand. Dia ni pernah main kat Malaysia dulu. Dia main dengan, tak silap aku, dengan KL masa season 2019 ataupun 2020 tu. Lepas tu pergi ke department midfield, Terengganu baru masuk Manuel Ott daripada Melaka United. Player yang mungkin tak jauh beza sangat dengan Makan Konate, tapi aku nampak dia punya special adalah shooting daripada luar kotak. Yang itu memang speciality dia. Masa pre-season pun ni pun dia banyak shoot daripada luar kotak, dan aku harap ini bagi satu positivity dalam midfield Terengganu tu sendiri. Benda paling aku happy sekali ialah tengok ni Aki Syairan dia sekarang ni dalam form dia, dan dia adalah first choice untuk setiap game masa pre-season pun ni. Dan aku harap dia boleh tunjukkan ni Aki Syairan yang sebenar, tunjuk apa yang dia boleh buat sebenarnya untuk team. Dan paling menarik, paling exciting untuk orang tengok ialah duo maut untuk season lepas bagi Kedah Daraman. Dua-dua ni TFC bawa masuk Kepa Sherman dengan Cece Kipri. Cece Kipri ni kita tak kira macam masuk lah, kira dia ni balik kampung lah. Dia ni pun bekas Kapten Terengganu dulu. Kepa Sherman ni adalah player baru, player yang kita tahu ada speed, ada insting sebagai seorang striker dan boleh score banyak gol. Partnership dia dorang ni kita dah tengok season lepas memang padu gila, dan aku harap dia dorang boleh buat benda sama untuk season ni. Dan aku harap dia dorang ni akan bawa satu benda baru lah dalam strike force TFC, di mana ada lagi player macam Fahid Nasir kat depan tu, Faisal Halim tengah on fire. Aku harap bahagian serangan Terengganu ni tak ada masalah sangat lah. Seterusnya untuk target season ni, sama macam tahun lepas, at least satu cup lah, dan dapat slot untuk ke Asia. Itu sahaja dari aku. Assalamualaikum.